وَلَا الْمُؤَلِّخُ رَحِمَهُ Taala, تَعَالَى وَنَفَعَنَا بِعُلُومِهِ فِي الدَّارَيْنِ Amin. Nasihat ke-31 Menjadi hakim atau qadi itu satu ujian berat Tonton muslimin sedang jemaah yang dirahmati Allah s.w.t. Alhamdulillah, kama dan selama-lamanya kita panjatkan Setinggi puji syukur pada Allah Dengan izin taufik Hidayah inayah Allah subhanahu wa ta'ala Jua pada malam ini kita sambung lagi Bacaan kitab Lamiyah Ibnul Wardi Rangkap-rangkap nasihat daripada Al-Imam Ibnul Wardi rahimahullahu ta'ala kita sudah berada pada nasihat beliau yang ke-31 daripada keseluruhan nasihat beliau ada 40 yang disusun di dalam kitab ini, ini oleh Syekh Fahmi Zamzam rahimahullahu ta'ala dengan sedikit terjemahan dan sedikit huraian. Pada malam ini kita lihat satu lagi uh, rangkap syair yang diberikan tajuknya menjadi hakim atau qadi itu satu ujian berat. Kata Imam Munawwar di inna fil naqsi wal istithqali fi lafzatil qadi lawa'zan atau ma'sad. Artinya Sesungguhnya hadis yang menyebutkan bahawa Qadhi itu ada tiga Satu qadhi di dalam syurga Dan dua qadhi lagi dalam api neraka Sudah cukup untuk dijadikan pelajaran dan peringatan bagi penguasa. Um, kalau kita lihat dalam erti ni tuan-tuan ya. Eh, apa yang dinyatakan di dalam erti oleh Sheikh Syekh Fahmi Zamzam rahimahullahu taala kalau ikutkan dari sudut terjemahannya terjemahan erti itu bukan terjemahan kepada rangkap syair tapi boleh jadi Syekh Fahmi ambil mafhum daripada apa yang dimantukkan oleh penyair ibnu Wardi yang sesuai dengan terjemahan syair ini hanya uh, baris hujung tujuh sudah cukup untuk dijadikan pelajaran dan peringatan bagi penguasa uh, yang itu sesuai ataupun menterjemahkan lafaz lawak dhon atau mathan tapi awal itu bukan bukanlah artinya hadis yang menyebutkan bahawa qadi itu ada tiga. Satu qadi dalam syurga, dua qadi dalam neraka. So kita husnudhan boleh jadi uh, Syekh Fahmi Zamzam -zam mengambil mafhum daripada uh, rangkap syair ini dan diletakkan di bahagian erti. Wallahu a'lam boleh jadi juga tersilap typo, wallahu a'lam. Cuma dalam rangkap syair ini sebenarnya disebutkan inna fi naqsi wal fi lafzatil qadi Lawa'zan wa'dhan aw masal dia nak sebut kat sini ialah pada lafaz qadi pada perkataan al-qadi. Dia nak highlight pada kalimah al-qadi. Kalimah tu je sudah cukup sebenarnya untuk menjadi peringatan ataupun untuk jadi pelajaran perumpamaan bagi orang yang nak ambil pengajaran, pelajaran, peringatan daripada kalimah tu saja. Apa yang ada pada kalimah tu? Satu yang ada pada kalimah itu ialah an -naqsi. Dan kedua yang ada pada kalimah itu ialah al-istithqal. Dua ni kena lalu kot bahasa Arab, baru boleh faham. Baik, saya cerita. Tuan-tuan ambil faham. Tak faham banyak, faham sikit pun tak apa. Kalimah Al-Qadi ni, dia adalah isim ataupun kata nama. Bahasa Melayu panggil kata nama. Bahasa Arab panggil isim. Bahasa Inggeris panggil nouns. Dia ada pecahan pula kata nama ni. Dia ada kata nama yang dinamakan dengan isim mangkus dia ada isim mamdud dan ada lagi nama-nama lain kita nak highlight satu je kata nama yang berakhir dengan ya bertitik secara mudahnya lah berakhir dengan ya bertitik sebelumnya berbaris bawah Contoh Al-Qadi. Contoh apa lagi? Al-Wali contoh maka kata nama yang macam tu bahasa Arab menamakan dia dengan isim mangkus ataupun kat sini dia namakan isim naqis ha, nama dia al-asma' al-mangkusah isim yang ada kekurangan dia dia tak sama dengan isim biasa dia ada kekurangan dia kurang dia di mana kurang dia pada bacaan ha, kurang dia pada bacaan contoh eh saya buat contoh tuan-tuan ha, flashback balik apa yang tuan-tuan mengaji sekolah harap dulu contoh kalau saya guna perkataan qadi ni saya buat ayat Ja'al qadi. Sepatutnya qadi itu ataupun al-qadi itu dia berada di tempat marfu. Apa benda marfu pula? Marfu ni hukum. Dalam bahasa Arab ni ada empat hukum. Dalam syariah ada lima hukum. Wajibnya, sunatnya, makruhnya, haramnya, harusnya. Dalam bahasa Arab ada empat hukum. Setiap kalimah yang ada dalam ayat, dia ada hukum. Itu ha, istimewanya bahasa Arab. So, mana-mana kalimah yang kita letak di dalam ayat, dia ada hukum. Mungkin marfu, mungkin mansub, mungkin majrur, mungkin majzum. Ha, lepas tu ada lagi yang lain. Ada mabni dan sebagainya lah. Itu ha, cerita secara detail orang mengajar Arab boleh. Baik. Kalau saya letak dalam ayat tersebut ja al qadi, maka al qadi itu dia berada pada hukum marfu. Dan bacaannya mesti dengan dhammah. Mesti dengan baris depan atas. Sepatutnya kita kena baca ja al ha, tapi orang Arab tak baca ja al -qadhiu. Dia baca ja al qadi ila al contoh. Ha, tak bunyi sepatutnya huruf yang terakhir itulah mesti dibunyikan untuk menentukan fungsi dia dalam ayat ha, tapi huruf yang terakhir dia ya bertitik tu tapi tak berbunyi baris domahnya yang bunyinya ialah huruf yang sebelum akhir second last dot tu bunyi ja al qadi ila al masjid dia tak bunyi ja al qadiu beza dengan kalimah biasa Contoh, kalau kita ambil Ja'a Muhammadun ha, Dia huruf yang terakhir Dal akan doma Kalau saya tukar ayat tu Saya buat ayat Ra'aitul qadi Ya, dia bunyi Ra'aitu Al qadi ya Dia akan bunyi ya tu Tapi kalau saya letak dalam situasi Yang satu lagi Marartu bil qadi Dia tak akan bunyi Bil qadi So dua keadaan, satu pada keadaan hukumnya marfu dan satu lagi pada keadaan hukumnya majrur. Dia tak bunyi baris akhir kalimah tu. Ha, baris akhir apa? Baris akhir huruf yang terakhir pada kalimah tersebut. Dia beza dengan isim biasa. Contoh Muhammad saya sebut. Ja'a Muhammadun ra'aitu Muhammadan marartu bi <noise> Muhammadin. itu isim yang tidak naqis isim yang sempurna sebab tu al-qadhi dinamakan fin naqsi dia ada kekurangan dia disebabkan oleh pada dua keadaan dia tak boleh bunyi huruf yang terakhir kalimah tu dia hanya berbunyi pada satu saja hukum iaitu hukum marfu iaitu hukum mansub ra'aitul qadhiya fil mahkamah saya melihat ada seorang qadi di mahkamah. Dia boleh bunyi. ya bunyi. Tapi kalau ja'al qadi, kita tak akan sebut ja'al qadiyu. Salam tu'ala al qadiyi. Tak bunyi juga. Dia akan bunyi. Salam tu'ala al qadi. Saya memberi salam kepada seorang qadi. Kenapa dalam dua keadaan ini, keadaan pada hukum marfu' dan keadaan pada hukum majrur, tak berbunyi huruf yang terakhir kalimah tersebut kerana thiqal kerana berat pada sebutan orang Arab ha, yang ini yang disebut walistifqal berat inna fin naqsi walistifqal kalimah ni kalimah yang mangkus yang ada kekurangan dia dan tak boleh disebut tu disebabkan oleh thiqal sebut berat pada sebutan so kalau kita sebut qadiyu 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 kemudian dia akan jadi qadi juga last sekali ha, sebab fiqal ni bila kita ulang secara laju dan berulang kali dia tak boleh kita nak sebut macam tuan-tuan duk main zaman kanak-kanak ha, apa red lori yellow lori ke apa Ah, ha, tuan-tuan duk main zaman-zaman kanak-kanak dulu kan red lori yellow lori yellow. last kali bila lidah kita apa tak boleh tak fasih ni dia bergulung-gulung tak boleh nak sebut red lorry yellow lorry mula-mula boleh ah ha? bila kita makin laju dia tak hadi so kalimah tu kalimah yang tak fasih ha, seorang so, arab ni dia mengelak daripada kalimah-kalimah yang tak fasih dia nak satu kalimah yang senang disebut lancar jadi panggil kalimah yang fasih ha, jadi kenapa dia tak fasih kenapa dia kekurangan ada di sini kerana thiqal kerana berat pada sebutan lidah baik Kalimah ini saja dia bagi tahu ada dua, satunya kekurangan dan yang keduanya berat. Maknanya kalimah qadhi itu sendiri sudah cukup untuk kita tahu bahawa tugas seorang qadhi itu adalah tugas yang sangat berat dan tugas yang kalau kita pikul tanpa ada kemampuan pasti dia akan mendatangkan kekurangan yang banyak bukan setakat apa bukan setakat uh, mendatangkan bukan mendatangkan keuntungan kemewahan keseronokan uh, pada orang tersebut bahkan dia mendatangkan kekurangan bukan di dunia saja bahkan lebih-lebih lagi di akhirat ha, yang tu yang dimaksudkan dengan syair tu inna fin naqsi wal istifqal tu pada kalimah fi lafzatil qadi pada lafaz kalimah qadi ada naqis ada istifqal tu sudah cukup sebenarnya kalimah itu kalau kita tengok, kita perhati, sudah cukup. Sebenarnya dia memberi pengajaran kepada orang yang ingin mengambil pelajaran tak bergebuk-gebuk soal untuk menjadi qadi. sebab bukan bukan kerja apa? Bukan kerja senang menjadi seorang qadi ni. baik. Ha, tu asal maksud dia gitu. Tuan-tuan nak terjemah macam mana, terpulang lah. Aa, tu saya tolong tolong apa tolong beri sedikit pencerahan berkenaan dengan maksud syair ataupun satu rangkap syair ini. kemudian yang satu qadi, dua qadi itu ada hadis. Ha, memang betul ada hadis lah. yang tu yang lain. Hadis yang lain. Bukan apa? Bukan daripada syair ini. Tidak. Baik. Inna fin naqsi wal istifqali fil qadi la wa'adhan au mathal. Ha, kalimah tu saja sebenarnya sudah cukup bagi orang yang memerhatikan kalimah tersebut sudah cukup untuk menjadikan dia itu adalah satu peringatan, satu pelajaran dan satu masal, yakni satu perumpamaan untuk kita melihat di sana jawatan qadhi ini adalah jawatan yang bukannya mendatangkan keuntungan andai aa, andai ia tidak diambil dengan cara yang betul aa, bukan maknanya salah Aa, bukan maknanya anak kita, contohlah, nak jadi hakim ataupun nak jadi qadi lah. Biasa qadi ni kita guna untuk mahkamah syariah, hakim kita guna untuk mahkamah sivil. Aa, benda sama je. Dia menjatuhkan hukuman lah. Bila dia dengar daripada apa, daripada peguam bela, peguam apa, peguam cara dan sebagainya, Aa, maka akhirnya qadi dan hakim inilah yang membuat keputusan, yang memutuskan. So jawatan ini bukanlah satu jawatan yang cela pada asalnya sebab nabi adalah sayyidul Qudah. Kalau kita kata semata-mata jawatan qadi itu adalah jawatan yang yang cela, jawatan yang dijanjikan dengan apa dengan dengan seksaan dengan hukuman di akhirat nanti, nabi sallallahu alaihi wasallam adalah sayyidul Qudah. Nabi sendiri adalah ketua kepada segala qadi. Nabi adalah ketua kepada segala hakim. Nabi adalah ketua kepada segala umarak, segala pemerintah. So maknanya per, apa, jawatan tersebut asalnya dia bukan suatu benda yang dicela. Bukan ain benda tersebut. Ain jawatan itu adalah uh, dicela semata-mata pada ain, pada benda, pada zat tersebut. Tidak. Uh, tapi yang menjadi celanya ialah bila mana kita mengambil jawatan tersebut dalam keadaan kita yang tidak berkeahlian ha, tidak berkeahlian sebab tu hadis ini ulama sebut dia mengatakan larangan ini larangan mengambil jawatan qadi pikul jawatan qadi ataupun jawatan hakim jawatan pemerintah ini kita kena tanggung maksud dia ialah pada laisa fihi ahliyah maknanya, pada orang yang tidak ada keahlian ha, contoh, mungkin ada pada dia kelemahan ha, dia tak mampu nak buat keputusan ha, ada orang yang tak mampu nak buat keputusan ha, dia dengar daripada sebelah A, dia dengar daripada sebelah B tapi dia tak mampu nak buat keputusan ha, bahkan keputusan dia kadang-kadang dipengaruhi oleh orang lain ha, orang lain yang tolong bagi keputusan A dan B masing-masing ada kepentingan. Orang yang bersalah lagi-lagilah orang yang mendakwa orang yang didakwa semua sekali itu adalah ada kepentingan. So kalau hakim tak mampu untuk buat keputusan, aa, maka boleh jadi kelemahan itu datangnya daripada tidak keahlian itu datangnya daripada kelemahan dia. Boleh boleh jadi juga datang daripada kejahilan dia. Aa, maka pada masa itu qudah ini ataupun jawatan qadi ini dia menjadi apa satu bebanan di dunia dan di akhirat nanti dia menjadi suatu benda yang menyebabkan seseorang itu fitnah Aa, di dalam neraka sebagaimana yang Syekh Fahmi sebut itulah. Aa, nanti kita tengok hadis yang apa yang, yang yang disebutkan oleh oleh Syekh Fahmi. Baik. Bahkan kadang-kadang jawatan ini, jawatan qadi ini ulama sebut jadi fardu kifayah. Dan boleh jadi juga dia jadi fardu ain. Saat tidak ada orang soleh yang uh, naik untuk menjadi qadi ataupun hakim ha, kecuali ada seorang yang soleh yang adil yang tahu selok belok penghakiman maka pada masa itu saat dia seorang saja ada maka pada masa itu jadi fardu'ain atas dia untuk menerima jawatan qadi ni jawatan hakim dan sebagainya Ha, tapi kalau masa tu ada orang yang ramai yang boleh apa yang boleh mengambil jawatan tersebut ada ha, jadi fardu kifayah. Ha, cuma di sini celahan ini ataupun pengajaran yang boleh kita lihat daripada kalimah qadi ni ialah untuk orang yang tidak berkeahlian. Ha, orang yang tidak berkeahlian maka tidak layaklah dia untuk menjadi apa? Ha, menjadi qadi. Ha, sebab tu dalam satu hadis disebutkan qadi yang apa? qadi yang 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 adil ini tak ada masalah pun Allah Subhanahu wa taala melalui lisan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut apa Allah bersama dengan qadi malam yajur inna Allah ma'al qadi sesungguhnya Allah taala ni akan bersama dengan para qadi para pemerintah para hakim malam yajur selama mana qadi tersebut tidak melakukan kezaliman Ha, selama mana dia tak melakukan kezaliman, maknanya Allah Ta'ala akan bersama dengan dia. Tapi fa'in jara, apabila seorang qadi, seorang hakim, pemerintah itu melakukan kezaliman, maka kata Nabi, tabarra Allahu minhu, maka Allah Ta'ala berlepas diri daripada si fulan tersebut. Ha, maknanya, ibarat kata Allah Ta'ala serah pada dia lah. Ha, dah dia berasa dia apa, dia pandai dengan kebijaksanaan dia, dengan apa dengan kepandaian dia maka dia boleh tadbir sendiri dia boleh urus sendiri tanpa kebergantungan dengan Allah taala dah dia membuat keputusan tak kira zalim tak zalim asalkan ada kepentingan ha, maka pada masa itu tabarra Allahu minhu Allah taala berlepas diri daripada orang tersebut ha, tapi kalau orang tersebut berada dalam keadaan Uh, berhati-hati uh, meminta tolong dengan Allah taala dalam apa jua keputusan yang dia nak buat. Uh, keputusan hakim, keputusan qadi, keputusan pemerintah, uh, maka pada masa itu kata kata nabi innallaha ma'al qadi. Maknanya Allah taala akan sentiasa bersama dengan uh, bersama dengan qadi yang yang apa, yang sentiasa bergantung harap dengan Allah Subhanahu wa taala. Macam apa macam ada satu video saya tengok uh, TMB ke TMB TMB apa TMB Kelantan ke nah, dia pernah cerita pengalaman dia kan pengalaman dia sebagai esko negeri Kelantan zaman almarhum tuan guru masih ada uh, ketika almarhum tuan guru mengambil jawatan apa uh, mengambil jawatan menteri besar dia cerita pengalaman dia kata kadang-kadang tuan guru buat mesyuarat Buat mesyuarat, panggil esko-esko, kemudian buat mesyuarat, minta pandangan. So, masing-masing beri pandangan. Tapi akhirnya, selepas mesyuarat tersebut, Tuan Guru buat apa yang datangnya daripada pendapat dia sendiri. Ha, jadi, uh, timbalan YB sekarang ni dia kata apa? Dia pernah tanyalah pada Tuan Guru. Dia kata, tadi kita mesyuarat mesyuarat ni tujuan dia adalah untuk mencari yang terbaik, pendapat yang terbaik, bukan nak menangkan pendapat itu kadang-kadang mesyuarat ni dia tak jadi satu tempat, satu tempat untuk mencari idea terbaik, dia jadi satu tempat bergaduh sebab apa? sebab orang faham, masuk mesyuarat ni untuk memenangkan pendapat dia so A bawa pendapat dia, B bawa pendapat dia, dia nampak orang tolak pendapat dia, dia mula nak bergaduh Ha, B pun begitu juga, nak menangkan pendapat dia. Tak. asal musyawarah ialah untuk mencari keputusan yang terbaik. Kalau ada 10 orang, 10 orang tu ada satu pendapat masing-masing, maknanya ada 10 pendapat. So, kita nak cari satu pendapat yang terbaik daripada 10. So, tak, tak ada isu, tak ada mas, apa, tak, tak timbul isu, idea kita ditolak, idea kita apa, idea dia diterima, tak timbul isu tu. Sebab apa? Sebab kita mencari daripada 10 itu pendapat yang terbaik. Jadi dia kata uh, dia pernah tanya tuan guru daripada pendapat yang diberi dalam mesyuarat tadi tuan guru tak terima pun. Tuan guru ikut uh, apa ikut pendapat yang datangnya daripada tuan guru sendiri. Almarhum jawab apa dia kata saya dah laksanakan perintah Allah. Satu Allah Taala perintah supaya adakan syura washawirhum fil amr dan bermesyuaratlah pada satu-satu perkara saya dah panggil dah untuk bermesyuarat tapi tak semestinya apa yang diutarakan tersebut saya perlu terima mungkin pendapat yang ada pada saya ialah pendapat yang lebih baik untuk ummah so dia kata faiza azamta fatawakkal Allah. bila engkau dah ada satu pilihan dan pilihan itu pendapat yang datang daripada diri peribadi sendiri Maka fatawakkal ala Allah, maka tidak salah untuk dilaksanakan. Teruskan dengan tawakal kepada Allah Ta'ala. Ha, tawakal itulah maknanya kebergantungan seorang hakim, seorang qadi dengan Allah Ta'ala. Sebab tu tawakal ni bukan dia berada di hujung. Dia berada di ikhtiar lagi. Ada orang faham gitu kan? Ada orang faham, fa'idha azam fatawakkal ala Allah. Maknanya kita dah berusaha, kita tawakkal lah pada Allah Ta'ala. Tak usaha tu pun dah kita tawakal pada Allah Ta'ala dah. Sebab apa? Sebab kita tak tahu pun usaha yang mana yang terbaik. Usaha yang mana yang betul-betul terbaik untuk menatijahkan apa yang kita nak. Natijah yang kita nak ialah katakanlah kalau budak tengah periksa sekarang ini. Natijah dia ialah dia nak 11A, 12A. So ikhtiar tu sebenarnya yang kita sedang buat. Kita belajar, kita study, PDPR ke PDP bersemuka dan sebagainya lah kelas apa kelas tambahan dan sebagainya ikhtiar yang kita buat tu pun kita serah pada Allah taala juga sebab kita tak tahu daripada mana usaha dan ikhtiar yang kita buat yang Allah taala jadikan sebagai asbab untuk menatijahkan apa yang kita kehendaki ah ha, sebab tu tawakal ni kalau tanya orang sufi dia bermula di awal lagi bukan duduk di hujung. Kalau duduk di hujung maknanya seolah-olah ikhtiar kita independen dengan Allah Taala. Seolah-olah kita yang buat sendiri ikhtiar tersebut. Yang buat keputusan di hujung tu saja apa yang yang hujung tu saja Allah Subhanahu Wa Taala tak berlaku begitu. Sebab setiap apa yang berlaku dalam hidup kita semuanya atas keizinan daripada Allah Subhanahu wa taala. Cuma saya nak sebutnya ialah almarhum tuan guru sebut tadi ialah fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Maknanya setiap apa yang kau buat mesyuarat tadi adalah perintah Allah taala. Kemudian keputusan yang engkau ambil tadi pun engkau serah pada Allah Ta'ala juga. Mesyuarat tadi serah pada Allah, ambil keputusan serah pada Allah, apa-apa yang dibuat itu kebergantungannya adalah dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Yang ni Allah Nabi sebut dalam hadis dia Nabi kata apa? Innallaha ma'al qadi. Sesungguhnya Allah Taala akan bersama dengan qadi yang sentiasa ada kebergantungannya dengan Allah Subhanahu Wa Taala yang berkeahlian yang ada ilmu dalam bidang tersebut tapi apabila seseorang qadi hakim itu pemerintah itu melakukan kezaliman maka kata nabi tabarra allahu minhu maka Allah taala membebaskan dirinya maknanya Allah taala tak ta ambil cana, tak ambil tahu lah kisah qadi tersebut hakim tersebut pemerintah tersebut ha, dan kata nabi wa alzamahu syaitan yang akan menemani dia melazimi dia bersama dengan dia adalah syaitan ha, itu yang menyebabkan qadi yang macam tu menyebabkan hujungnya di akhirat nanti adalah neraka. Baik. Kita tengok keterangan. Memang berlaku adil dalam pemerintahan itu adalah sesuatu yang sangat berat untuk dilaksanakan. Oleh kerana itu disebutkan dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bahawa dari tiga orang qadi atau hakim itu dua orang akan masuk neraka dan hanya satu orang yang akan masuk ke dalam syurga ini ada hadis yang, yang, Nabi sebut Al-Qudatu Salasah uh, qadi-qadi ini ada tiga golongan nah, bukan makna tiga orang maknanya ada tiga kelompok tiga kumpulan qadiyani finnar Nabi kata dua jenis qadi Nabi kata, akan masuk ke dalam neraka. Dan satu qadi akan masuk syurga. Maknanya satu kumpulan qadi akan masuk syurga. Yang mana yang ke neraka, yang mana yang ke syurga. Nabi hurai, Nabi kata, فَأَمَّا الَّذِينَ فِي الْجَنَّةِ Adapun qadi yang satu kumpulan ni, yang akan masuk syurga. فَرَجُلٌ عَرَفَ الْحَقَّةِ dia adalah seorang lelaki ataupun seorang qadi yang tahu akan kebenaran faqadabihi dan dia menggunakan kebenaran itulah untuk menghukum maka kata Nabi fahuwa fil jannah maka qadi ini adalah qadi yang akan masuk dalam syurga dia tahu kebenaran dan dengan kebenaran itulah dia guna untuk menghukum yang dua lagi warajulun arafal haq seorang lagi, sekumpulan lagi ialah qadi yang tahu akan kebenaran Falam yakdi bih Tapi dia tak menggunakan kebenaran dalam menjatuhkan hukuman tersebut Wajara fil hukmi Dan dia melakukan kezaliman dalam menjatuhkan hukuman Fahuwa finnar kata Nabi Qadi yang macam ni Qadi yang akan masuk dalam neraka dan kata Nabi Warajulun satu lagi golongan lam ya'rifil haqqa kebenaran pun dia tak tahu bila dia tak tahu kebenaran maka dia menjatuhkan hukuman tidak dengan kebenaran lah. sebab dengan kebenaran tu dia sendiri pun tak tahu maka dia menjatuhkan hukuman tu dikira ala jahlin di atas kejahilan dia fa finnar maka orang yang macam ni juga ataupun qadi yang macam ni juga adalah qadi yang akan masuk ke dalam neraka ha ni qadi dua qadi yang khianat dan qadi-qadi yang khianat ataupun pemerintah ataupun hakim yang khianat ni dalam hadis riwayat yang lain disebutkan di padang mahsyar lagi. Ha di padang mahsyar lagi akan uh, saat apa saat semua manusia awal dan akhir berhimpun. Pada masa itu akan diangkatkan kepada mereka ni, mereka yang khianat ni. Uh, li kulli ghadirin liwa nabi sebut bagi setiap yang penipu bagi setiap yang pengkhianat ni qadi yang pengkhianat hakim yang pengkhianat ni setiap mereka ni akan diangkat liwa akan diangkat apa eh ya? bendera panji semaknanya so, orang boleh tahu fulan ni adalah seorang pemerintah yang yang khianat pemerintah yang zalim uh, fulan ni adalah qadi yang khianat Odi yang telah melakukan kezaliman. Hakim yang khianat, hakim yang telah melakukan kezaliman. Sebab apa? Sebab ada alam. Ada liwak, ada bendera di sisi mereka. Bahkan dalam riwayat lain sebut apa? Riwayat lain sebut ada manusia bertanya. Faya sa'alun nah liman hadha. Manusia-manusia bertanya, ni untuk siapa ni? Liwak ni, panji ni ataupun bendera ni? Aa, maka dijawablah, li fulan ibn fulan. Ini panji fulan bin fulan. Kenapa kata-kata apa kata, kata ulama kenapa manusia yang khianat ni hakim yang khianat qadi yang khianat ini di akhirat nanti dimasyhurkan mereka ibaratnya diperkenalkan ha ini orang-orang yang penipu ketika di dunia dulu ni pemerintah-pemerintah yang penipu ni qadi-qadi yang penipu hakim-hakim yang penipu ni sehingga mereka ada bendera untuk dikenali kenapa sebab kejahatan yang mereka buat di dunia adalah secara sembunyi tak ada orang tahu So bila mereka ni tidak diketahui oleh sesiapa pun kejahatan yang mereka buat, pengkhianatan yang mereka buat, maka di akhirat nanti mereka akan dimasyhhoorkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tonton tengok isu banyak kan dalam negara kita. Isu apa? Yang baru disambut kembali ulang tahun dia MH370. Sampai hari ni kita tak tahu punca ke mana dia hilang. Saya sebut contoh ni tuan-tuan eh. Saya tak duduk di mana-mana saya sebut contoh. Mungkin di sana ada sebenarnya isu pengkhianatan yang berlaku. Mungkin dari sudut pemerintahan ke ataupun apa ke wallahu alam kita tak tahu. Tapi masing-masing bertanya di mana kehilangan dia sehingga serpihan kita tak ketemu serpihan tersebut. Kalau betul dihancur mana bodinya? Mana serpihannya? Dan mana perginya penumpang-penumpangnya? Kita duk tanya-tanya. Andai katakanlah kita relate dengan hadis tadi Andai semua ini berlaku kerana pengkhianatan Pengkhianatan ini boleh disembunyi di dunia Tak ada siapa tahu sampai hari ini bijak tak bijaknya Tapi ingat di akhirat nanti akan dimasyurkan orang ini Orang ini itu tuan jandangan lah Highlight siapa-siapa dalam kepala Saya tak ada sebut siapa-siapa Cuma sebut contoh Orang ini yang nanti akan dimasyurkan oleh Allah Ta'ala Dengan diletakkan bendera di sisi dia Ani ah, Fulan bin fulani adalah merupakan seorang pemerintah yang pengkhianat, seorang hakim, seorang qadi yang pengkhianat. Ketika di dunia dulu kamu tak tahu dia buat keputusan tu keputusan yang khianat dan zalim. Ha, tapi di akhirat ni kita masyhurkan, kita perkenalkan. Semua tu adalah untuk memalukan orang-orang yang melakukan dosa di apa ketika di dunia dulu hakim-hakim qadi-qadi yang melakukan dosa ketika di dunia dulu ha itu Allah Taala sebut innallahu hayudafi'u 'anil ladina amanu Allah Taala akan mempertahankan orang-orang yang beriman ni daripada kezaliman-kezaliman manusia yang zalim ketika di dunia dulu Aa, dan Allah Taala mengatakan innallaha la yuhibbu kullal kafur sesungguhnya Allah taala tidak suka kepada setiap para pengkhianat dan juga orang-orang yang kafir. Ah ha, tu uh, kita lihat pada hadis apa pada pada syair yang pertama nasihat yang ke-31 insya-Allah datang kita sambung lagi akan datang bila lepas daripada raya. Ha, lepas raya kita sambung lagi dengan nasihat yang ke-32 Dia adalah sambungan kepada nasihat yang ke-31 ni Masih lagi berkenaan dengan Hakim Qadi Penguasa Pemerintah Qadatulu Wallahu'alam wa'ilmuhul atam